Mungkin inilah sebabnya Nabila tak guna lagi tagline Lu Fikirlah Sendiri. Lu Fikirlah Sendiri The Movie. Basically filem ni dia berkisah pasal Nabil dan Lusa mencari kejayaan untuk menyara keluarga ni yang susah. Dan dalam perjalanan hidup beliau, beliau bertemu dengan seorang gadis yang cantik yang bernama Natasha. Kali pertama jumpa, bad impression, cakar sana, cakar sini, lalas, peluk sana, peluk sini. So basically filem ni ada banyak cameo, Mid Uncle Hussein lah, Zaibo, Harun Salibachi, Faizal Tahir, Amy Search, Abius, ramai lagi lah. Filem ni bagi saya dia tak tahu nak ke mana. Sebab bagi saya di filem ni cuba sedaya upaya untuk memuatkan segala pelakon-pelakon yang sudi untuk cameo dalam filem ni. Nak cepat pergi situ, nak cepat ke sini, cepat ke situ, cepat ke sini. Dah diiringi ataupun diselangi lagu-lagu daripada Mid Uncle Hussein. Filem ni basically walaupun dia gunakan tagline daripada Nabil dan gunakan nama Nabil dan pelakonnya pun Nabil, tapi lalas ini bukan cerita pasal Nabil. Dia nak buat duit je daripada Nabil. That's it. In my opinion lah, berdasarkan dari apa yang dipersembahkan dalam filem ni. Kalau filem ni dia tak cuba nak lompat sana lompat sini, kita boleh tengok development cinta antara dua karakter ni. But no, no. So kesimpulannya ni adalah filem yang teruk tapi guilty pleasure untuk saya. Bagi saya filem ni patutnya boleh jadi macam ni tapi dia buat macam ni. Filem ni sepatutnya boleh jadi macam tu, dia buat macam tu pula. Okay, pada masa itu fan boleh have fun tonton ramai cameo tu, ramai cameo ni dan lagu-lagu ni yang sedap. Sekejap, sebab filem ni juga kan yang Nabil hampir di saman 1 juta tu. Korang ingat lagi tak berita tu?